Okay, first Bella akan letak moisturizer dulu. Bella pakai Alpine. Lawa kuku. Terima kasih. Ini beli kat Dekno ni. Okay, nak beli kuku ni pun ada jual juga RM15 je. Ada 24 pieces. Ha, tadi Fit dah bagi. Ya ke? Tak ada pun. Kak Bella tak nampak kot sayang. Kak Bella pun dah. Bella tak nampak kot. Bella pakai moisturizer Alpine Snow White ni. Okay, sebelum make up. Mana? Tak tak boleh nombor lah ni awak. Tasha, ada link tak? Okay, Fit dah bagi dah. Dapat cik tu tak sihat. Dia kata ha, make up macam hantu kat lima dah je. Siapa dia tu? Ha, ambil pergi kat dia lah. Tak apa. Okay, Bella letak dah kat bawah yang makcik menang motor kan? Okay, sekejap lagi siap buat kening. Bella akan cabut satu nama dulu. Ha, malam ni banyak hadiah dari 7 orang. Bukan sikit, 7 orang. Bella malam ni kalau tak dapat sakur kopak bunga, ha, tak tahu lah nak habang kan? Teriak mampus sakur kopak bunga tak dapat. Okay, Bella letak moisturizer dulu daripada Nafura Alpine Snow White ni. Sangat-sangat best. Dia lembabkan kulit. Siapa dia yang ada masalah jeragat, siapa dia yang ada masalah kulit kusam, masalah kulit parut jerawat macam Bella pun ada parut jerawat, senang gila. Pakai Alpine Snow White punya moisturizer dengan serum, memang elok. Ha, nah. Mililitin, M-I-L-I-E. Tekan link kat bawah. M-I-L-L-I-E. Tekan link kat bawah, mililitin. Sangat-sangat best mililitin. Okay. So, siap dah yang tu. Bella akan pakai Bella punya primer daripada Cik Puan Gorgeous CPG Primer. Yang ni sangat-sangat best. Dia akan tutup kita punya pori. Siapa yang makeup tak jadi lincin tu, cuba try primer daripada CPG. Makeup base dia sangat-sangat best. Okay, siap dah yang tu. Bella akan buat kening Bella. Hai, sis ada dah sakut kapal bunga. Kan, memang best kan oil dia. Ha, memang best. Okay, Bella akan letak wax dulu. Kulit Bella makin elok pakai apa? Pakai Nafura. Bella pakai skincare Nafura. Memang Bella konsisten. Malam siang. Bangkit pagi, cuci muka, pakai terus moisturizer dia, serum dia. Malam pun Bella buat macam tu juga sebelum tidur. Alhamdulillah, kulit makin okey. Jerawat naik pun dia mati. Ni kadang jerawat naik ni dia mati. Bella pakai Royal Pine. Primer berapa harga? RM49.9. Okay, Bella letak wax dulu. Nak bagi kening Bella cacak. Okay, bagi dia jadi duk senyap lagu tu. Oh, macam nak menuju ke highway utara selatan kening. Okay, pastikan hampa share, lepas tu tunggu tau. Kak Bella dah tulis nama hampa. Sekejap Kak Bella akan cabut lepas siap satu kening, kita cabut satu nama. Okay, dan share, terima kasih. Tu dia kening kita, sus. Okay, siap dah yang tu, baru Kak Bella akan lukis kening sikit saja. Kak Bella tak lukis banyak lah ni. Haji Hanyan, ada nama. Sekejap Kak Bella habang lah, kalau menang kami amin panggil lah. Hai Chanu Shazi, ada nama. Hai Saju Sakina, terima kasih saya tengok Bella share-share tau. Malam ni tu segok ni makeup ni. Ha, kita buh kat belakang dulu. Siapa yang nak buat kening 2020 ni tengok Bella buat ni. Ha, buat di belah belakang lagu tu. Tu pak, turun bagi dia tajam lagu tu. Hai Dekna. Dekna stay na sebab nak tengok pemenang. Sat lagi kok Bella hang gelong sikit. Okey, nampak nah. Kita turun macam tu kening kita. Macam bendera Pakistan kening. Hai, okey kita buh lagu tu. Okay, hari ni kita nak buat look hijau-hijau ala-ala askar wataniah gitu. Ayo. Okay, kita buat gitu, turun macam tu. Wah, kening kita. Lepas tu belah depan ni kita tolak-tolak macam tu je. Tak mau color-color sangat. Nah, kita nak kena cacacok macam tu je. Baru natural macam tu kan. Skincare Nafura. Ya, Bella pakai Nafura. Nak beli, boleh www.nafura.my. Okay, belah ni pun sama. Hampa tunggu sampai habis tau. Sekejap lagi Kak Bella cabut nama. Kalau kena nama hampa, tak boleh kalau tak ada dalam ni. Bella akan panggil dalam masa 15 saat. 15 saat kalau kata tak nak menyut juga, tak boleh kat hampa. Okay, kita ada 7 pemenang. Bukan satu nah, selalu Bella bagi seorang je. Malam ni kita ada 7. Cakap apa ni? Hai Laili Aziz, hai Ayu Rizan, hai Icha Jo, terima kasih tengok. Rugi siapa yang tak masuk. Okay, Bella pakai brush daripada Okaya Malaysia. Bella akan concealer kening menggunakan Anas Concealer. Okay, Anas Concealer harga dia RM49.9, tapi ada offer tinggal RM35 sahaja. RM35 sahaja nak habang kat hampa. Okay, so boleh dapatkan Bella pakai kod send. Okay, Bella akan concealer dia. Okay, hampa tunggu tengok tau. Ni kot fair ni, putih ni. Ya Allah. Saat ni Bella tengok kot sen, Bella tu kat mana? Siapa tak ada ni lah. Ilahi Rabbi. Oh ni kot sen. Patut putih pelik pun merengok. Hai Mia Zara. Okay, Bella pakai kot sen. Tadi ni kot fair, patut putih. Okay, Bella pakai kot sen. Haa, tu baru kot kami. Kami hitam manis lagu tu. Okay, perap. Turun lagu tu. Apa share-share tau. Haa, share-share-share. Hai lajunya cakap. Ya kakak, besok dah nak buat ke mana? Tak tahu. Okay, perap. Ui, kening. Ha, lagu tu orang panggil kening. Nah. Bila sebut nama anak kami, Hanu kasih Amani, sayang, anti, apa khabar? Buat apa, cik?
Sekolah dekat Giria. Hai, nampak kami, nampak Cik Diana. Setia aku di sini. Thank you Carmila. Nama awak pun ada. Tak apa, Saib kita cabut. Kalau kata dapat lagi, insya-Allah rezeki. Okey, ada 7 pemenang malam ni. Jangan lupa share. Ayat, jangan lupa nama ada. Okey, kita blend. Hampa jangan risau. Hak mana yang tulis dekat komen semalam, Kak Bella tulis semua. Kalau ada lah. Okey, kita blend. Okey, kita blend tu dah. Nampak tak? Wah, kening kita. Hai Nurul Danish. Hai Dia. Dan share tapi tak approve lagi lah. Approve macam mana? Tak faham. Okay, belah atas pun kita buat turun dia macam ni. Kita conceal dia bagi kening kita duduk sas. Bella piang. Tak apalah, saya kita bubuh balik ke dalam. Tak apalah, saya kita boleh lipat masuk dalam. Bella piang, luk liak. Nah, kelolo. Ya hampa, Assalamualaikum hampa. Esok hampa kerja. Kami tak kerja, kami tak kerja dah kat ni pun. Kami resign lama mana dah klinik tu. Okay, kami buat lagu ni. Sebut nama kami. Hai Aisyatul, Assalamualaikum. Hampa share. Jangan lupa share. Share banyak-banyak dekat grup-grup. Share. Nampak kami tak? Nampak apik oi. Kami pun nama apa ada. Kami ingat. Hai saya Senudin. Nama kok pun ada. Syafa Nazwa ada. Hai Rohimi. Nama Syafa ada. Tunggu sampai habis tau. Kutlah nama ada sampai lah kali ni. Sebab lah kali baru kita bagi hadiah besar tu dia. Okay, Kak Bella nak bagi 3 orang je sebenarnya. Tapi disebabkan terlampau ramai, Kak Bella ingatkan sikit je. Tengok nak ramai. So Kak Bella bagi 7 orang lah. 7 orang tu mungkinlah selit nama cik. Nama hampa, mana kita tahu. I see you first, thank you Shazlin. Janji see first Bella tau. Jangan tak see first pula. Okay, orang sangat dengan hampa pun kedekut. Nak kita buah lagu tu. Kening makcik. Kening makcik. Wah, macam tu. Okay. Nampak tak komen kita? Nampak. Okay, kita dah siap yang tu. Bella geram lah yang kotak ni. Nama saya ada. Azila Nani. Hai, Nur Salwani Kamaludin. Hai, kakak. Hai, Kaisara. Siapa yang dah share tu, dia dan share. Nama Syafa ada. Okay, kita blend dekat sini. Kita buat sebelah lagi. Okay, siap je kening ni. Kita akan cabut satu nama. Okay, nama yang pertama akan dapat menang top up. Okay, kat top up ataupun duit lah. Nak top up kan nak duit kat Bella transfer sekejap ni. Okay, duit atau top up ni dapat kat 4 orang tau. Nak duit pun boleh, nak top up pun boleh. Ikutlah sekejap kat Bella transfer je malam ni. Okay. Kalau nak duit, bagi nombor account kat Bella bagi. Kalau nak top up, bagi nombor telefon. Malam ni kat Bella transfer terus. Sekejap ni kat Bella akan umumkan yang tu, sabar set. Okay, ni kat Bella saja nak bersedekah. Faham tak? Bersedekah. Sambil-sambil kita ada rezeki lebih, kita sedekah. Hai guys, kami dah try buat kening 2020 macam Bella. Elok jadi kan awak? Memang elok. Okay, susah pula pakai kuku ni. Dekno je pasal lah ni. Okay, kuku ni RM15 je. Siapa nak beli pun ada jual. Ada 24 jenis. 24 ketui kuku ni. Jadi lah kening makcik. Mak mentua tengok ambil kening je tambuk rantai blok kebal lah. Punya lah elok. Masa kahwin dengan anak aku dulu ni haram satu kupang. Tak tahu make up. Law ni sakan kemain lah. Mak mentua kata tau. Okay, kita pun kata balik ke dia. Lah mak takkan nak bodoh. Aku tak akan mampu eh. Kami pun make up sama mak. Hai Mak Anik. Hai Nisa nak Natasha. Mak Anik ni siapa dia yang duk make up tu lah. Kak Bella tak nampak DP hang. Kau bukan dia. Saat ni Kak Bella nak berbetis sikit tak sama. Okay, Kak Bella tension lah. Tension dengan turban ni. Han Syah Hichida. Assalamualaikum. Okay, kita blend. Tak mau bagi dia nampak blomor. Kita blend dia. Awak malam ni kening tak mau jadi ni. Dia jadi take ni malam ni. Biasalah hampoi dah hari juga dia tak mau jadi ni. Tak apa, kita buat dia. Bukan dia buat kita. Kita buat sampai jadi. Macam tu. Kita berbetul-betul dia. Hai Indah Harira. Hai. Hampa share tau. Share banyak-banyak. Ada cabutan betul untuk 7 orang. Bukan sikit weh. 7 orang akan dapat hadiah. Cakap apa ni? Okay, siap je kening ni. Dia jadi elok je kat Bella terus umum satu, hak nombor 1. Hak dapat top up punya nah. Hak ni dapat top up. Ingat dengar betul-betul nah. Sekejap silap hadiah pula. Okay. Hampa tunggu sampai habis tau. Sekejap kalau kena nama hampa macam mana? Okay, kat Bella siap dah yang tu. Kening kat Bella pink. Okay, foundation Bella daripada One Minute Miracle macam biasa. Okay, Bella akan campur dengan sakur kelopak bunga Bella. Okay, Bella letak One Minute Miracle Foundation. Weh, tak ada je noh cabut aku malam ni. Okay, Iken Shah tak ada noh. Mereka tidur tu lah. Penat Bella pink. Nama kami ada tak? Ada. Okay. Okay, Bella letak je foundation One Minute Miracle. Dia pindah look start kot. Okay, tak apa. Kita tutup buang. Tak jadi. Okay, kita cabut leh. Mampu je nak cabut bahan malam ni.
Okey, yang ni pula Nur Anis. Pasal tak ada juga ni. Nama ada tak dalam tu ada. Okey, Bella letak je 1 minit miracle foundation. Yang ni RM38 je Bella campur dengan sakor kelopak bunga. Okey, sakor kelopak bunga RM29.90 sahaja. Okey, yang ni Nur Anis nama dia. NURANIS sebut dah. Nur Anis. Oh, dia pun tidur dah ke? Sedih lah hampa ni. Bella habis dah Bella nak buat cabutan betul nama hampa ada. Sebab hampa tulis kat komen Bella semalam. Cakap apa ni? Okey, Bella pakai 1 minit miracle. Nah. Okay, 1 minit miracle. Macam tu. Okay. Mana diorang ni rugi kan? Okay, tak ada Nur Anis. Tu dia jenuh-jenuh cabut lah aku. Tak ada. Okay, Bella blend. Pakai beauty blender. Nah. Nama kami ada tak ada? Pukul 12 nanti baru siap make up kan? Lambat lah macam ni. Rugi hampa. Tak ada Nur. Nur Anis ada? Nur Anis ada ke? Tasha? Okay, Bella blend. Tasha, kenapa Tasha tulis macam tu? Adakah? Tasha? Okay, Bella blend. 1 minit miracle foundation. Lambat cara ni, takkan tak tidur aku. Hah? Duk buat cabut kampung sampai esok cara ni. Oh, tak mahu lah lagu ni. Tukar lah 7 orang. 7 orang tak boleh tukar. Nak buat, kena buat 5 orang je pun. Sebab ramai tak ada lah. Okay. Kakak, tak ada kau Nur Izwan ni? Tasha, kenapa tulis nama dia tu tadi? Habak saya kat Bella, saya kat Bella turuhkan lagi macam mana? Okay, thank you hampa, share-share tau. Okay, Bella letak je foundation. Tak ada, okay, tak ada, tak apa Bella buang nama. Ya Allah, macam mana kami nak cabut ni kalau macam ni? Okay, tak payah keluar Tasha, sekejap susah. Okay, so pump hak ni, Nur Fazri ada tak? Dia jenuh hampa malam ni, pakai tak ada. Nur Fazri ada tak? Nur Fazri nama dia. Dia pun kirit kot. Tak tahu. Tak make up kat Bella malam ni. Tak apalah Bella teruskan make up dululah. Lambat hampa tak ada. Nur Fazri pun tak ada ke? Tak ada. Kak Bella tak tengok apa komen. Okay, Kak Bella buat dulu. Kak Bella punya foundation. Kak Bella pakai 1 minute miracle. Rasanya lambat ni. Rasanya lambat contoh dia ni. Nur Izwani ada? Nur Izwani Ishak ada? Ada lah. Okay, Nur Izwani Ishak. Okay, Nur Izwani Ishak. Kak Bella tak boleh nampak. Okay. Kak Nur Izwani Ishak dah siap dah nak. Kak dapat nak. Nur Izwani Ishak dapat nak. Okay, Kak Bella bagi dekat Nur Izwani Ishak. Satu, dia dapat kat dia. Orang panggil apa? Dia dapat kat dia duit ataupun ni. Duit ataupun top up. Nur Izwani bagi nombor telefon kat admin Bella. Admin ambil sahaja nombor telefon ni ataupun boleh sahaja. Okey ke kalau kulit apply Vaseline? Oh tak boleh kalau Bella. Vaseline dia terlampau minyak kalau Bella lah. Tak boleh. Nur Izwani sahaja ada nak? Okey. Sebab dia pahabat ada, Kak Bella bagi dekat dia. Nur Izwani PM Kak Bella. Nur Izwani PM Kak Bella. Okey, sekejap lagi kita akan cabut satu nama lagi. Okey, kita blend. Wih, letup. Okay, nama yang selepas ni akan dapat free delete scrub by camera ready ni. Yang Bella pakai delete scrub ni. Kita bagi lepas ni delete scrub pula. Hak ni Bella bagi masa Bella pakai loose powder sekejap lagi. Okay, Nur Izwani ada tak apa? Suruh dia PM Bella nak. Tahniah pemenang pertama Nur Izwani. Terima kasih tengok Bella. Sekejap lagi dia kata VIP dah dapat dah. Aku keluar lah, dia kata aku tu. Something pula. Tapi awak Bella tak nampak ni Izwani. Tapi tak apa, admin Bella nampak tak apa. Okay, awak susah sangat pakai kuku ni. Okay, Bella letak foundation daripada 1 minit mereka. Memang sangat-sangat cantik, dia full cover. RM38 sahaja. Satu. Okay, hampa tunggu sampai habis tau. Siapa dia yang tak tengok, saya sayang kalau nama ada. Tadi nama ada sayang. Okay, macam tu. Nak make up yang Bella pakai, boleh tekan link kat bawah. Siapa nak beli barang Bella pakai, tekan saja link kat bawah. Tahniah Izwani sayang. Nah. Naik-naik Aiman Husna. Tak apa, jangan risau kalau Bella tak nampak. Admin Bella berlambak, dia pun nampak. Okay, Bella letak je concealer pula. Okay, see first yang nama ni. Kena see first tak, hampa? Okay, Bella letak je concealer. Tahniah ya, tahniah, hampa. Okay, wabih dapat rezeki. Nah, harap nama saya ada keluar, insyaAllah. Jangan lari je. Saya kalau kata cari, cikgu tak ada pula. Lo ni tengah pregnant, muka breakout. Oh, lemak. Tak apa. Biasalah kadang tu, dia hormon kan. Hormon kita bertukar. Okay, Bella pakai concealer daripada Anas Kosmetik. RM35 je satu. Komen nampak Zihana.
Tak apa kalau kata Bella tak baca pun tak apa, admin Bella ada, dia pun nampak, dia duduk tengok. Dua tiga orang duduk ada. Okay, Wana ada, Tasha ada, Dekna ada. Dekna dia tak komen dah something. Okay, tekan link kat bawah nah, siapa nak dapatkan barang Bella pakai. Hai Nurul Muna. Tak jadi make up aku malam ni. Duk cabut nama hampa je. Okay, satgi Bella pakai loose powder, Bella cabut satu lagi. Okay, satu lagi ni dia akan dapat free delete scrub by camera ready. Jangan lupa like page delete scrub tak hampa. Okay, Bella sangat-sangat suka pakai delete scrub. Dah lama dah Bella pakai. Kalau hampa perasan, dia boleh terlepas lagi Bella pakai delete scrub. Okay. Boleh pakai nah, boleh pakai. Memang sangat-sangat best. Tahniah Izwani. Okay. Dah buat cabutan. Ada 7 orang semua. Ni baru seorang. Cakap apa ni? Okay. Cantik makin berseri. Allah Akbar. Terima kasih lah. Nampak tak? Kita pakai foundation My Minute Miracle campur dengan sakar kelopak bunga. Letup. Okay. Panggillah nama kami. Tengoklah sekali kalau ada. Yes, Anas punya concealer RM35 je lah ni. Harga asal RM49.90. Okay, siap dah yang tu. Bella akan letak mili lip tint. Bella letak kat pipi. Okay, mili lip tint ni, dia boleh buat lip tint macam biasa. Macam ni. Dan juga boleh buat blusher. Macam tu. Okay. Nah, Bella nampak komen saya? Nampak. Jangan risau. Hai Kak Put. Okay, kita blend. Kita punya mili lip tint. Dekat bibiak cantik kalau pakai. Nampak macam bibiak betul colour dia. Nampak Elvira. Cantik dia merah-merah macam tu. Okay, mili lip tint boleh dapatkan dekat Sasa ataupun tekan je nombor kat bawah. Nampak Siti Mariam. Okay, so Bella akan pakai loose powder. Okay, siap loose powder ni Bella akan cabut satu lagi nama. Okay, nama yang seterusnya akan dapat free saja delete scrub. Delete scrub ni harga asal dia RM35 free post kalau hampa nak beli juga. Memang best. Tekan link kat bawah kalau nak dapatkan delete scrub. Okay, tapi yang ni Bella nak bagi free saja. Sponsor daripada delete scrub. Okay. Okay, Bella siap je pakai loose powder Bella boh. Bella habang. Okay, loose powder Bella pakai daripada Okaya Malaysia. Boleh, nanti kita jumpa je Haji mana. Okay, nak masuk kelas makeup Bella pun boleh. Berlambak satu Malaysia tak? Okay, buat macam tu dulu. Lawa kuku Bella tanya berapa ringgit? RM15 je sayang. Belilah RM15 je. Okay, so Bella akan bagi di... Weh, view turun teruknya. 31K, start. Ya Allah, view mati. Tolonglah, jangan keluar asal. Lekat. Hampa, ada orang call Bella. Bodoh lah. Hampa jangan pergi mana-mana. Jangan duduk keluar asal, asal. Ish, Nine tak okey pula. Ada siapa dia duduk telefon Bella? Tak tahu, jangan duduk telefon lah orang nak. Amboi. Asal, okey ke line? Habang kat Bella, asal okey ke tak line? Okey ke tak? Nampak Bella tak? Bella pakai compact powder. Nampak Bella tak? Start ke? Bodoh lah duk tepuk-tepuk kepala otak hampa tak. Okey ke tak ni? Okey ke tak? Tadi berhenti ke? Ni okey ke tak? Okey Bella pakai. Okey patutlah lah duk telefon pungkuk hampa. Jangan duk telefon Bella. Boleh tak kalau apa-apa benda WhatsApp je. Jangan duk telefon Bella. Faham tak? So Bella letak je. Okey je? Okey ke? Okay, tadi Nur Atika Anggi tak ada no? Okay, Bella cabut lain. Nur Atika Anggi tak ada. Okay kau, Bella nak cabut ni. Kalau okay, Bella nak cabut. Okay kau? Tension lah hidup Bella. Ni ada telefon Bella. Bella duduk live ni. Okay, Bella cabut lain. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Miza Surya Su. Miza Surya Su ada tak Miza? Miza Surya Su ada tak? Miza Surya Su. Okay, kuku Bella RM15 je siapa nak beli. Miza Surya Su ada tak? Miza Surya Su. Bukan handphone hang kat put. Handphone Bella ni. Handphone Bella ada orang call. Miza Surya Su ada tak dalam ni? Miza Surya Su. Okay, nampak tak? Miza Surya Su ada tak? Okay, Bella cabut dah. Miza Surya Su. Delete scrub. Tak ada kah? Miza Surya Su. Okay, dah Bella. Gebu weh. Muka hat tak set ni tak elok ni. Dandan dia gebu. Miza Surya Su ada tak? Miza. Ya Allah dia gebu weh. Hat ni untuk delete scrub. Dapat delete scrub free sahaja. Allah mahu terkejut orang tengok dekat sangat. Set. Weh dia gebu weh. Pakai hat ni. Gebu. Bella piak. Hai Luqman. Okay. Miza Surya Su tak ada ke? Okay. Tak ada nak? Okay. Tolong tengok sana kalau ada. Okay Bella cabut. Bella cabut hat lain.
Okey, tadi Bonti tu kau ni okey dah kah? Okey, ni pula Siti Mua. Siti Mua ada tak Siti Mua? Siti Mua. Siti Mua. Ui, Siti ni Mua dia. Siti Mua ada tak Siti Mua? Siti Mua. Siti Mua ada tak? Komen lah kalau ada, tulis komen. Kata ada, kata aku tu. Siti Mua. Siti Mua ada tak? Siti Mua tak ada nah. Siti Mua. Siti, Siti pergi mana? Siti balik kampung. Okay, Siti Mua. Tak ada nah. Siti Mua pergi makan kot. Kan? Hak ada tang ni pun tak ada. Siti Mua tak ada nah. Okay, Bella, Bella ni. Okay, Bella next. Siti Mua tak. Oh, ada ada. Okay, ada ada tu. Siti Mua ada komen. Okay, ada ada. Okay, Siti Mua. Tinggalkan nombor telefon ataupun pergi je PM page Bella. Thank you Siti Mua. Awak dapat free delete scrub. Oh, ada ada. Bella nampak. Okay, Siti Mua dapat delete scrub satu. Ha, like page delete scrub jangan lupa. Okay, nak beli pun boleh, harga dia RM35 sahaja, free post. Ayat tak ada Gena ni. Ha, ayat tak ada kan pasal berak tamnya tu. Saya Kak Bella. Ya, Siti Mua ada, alhamdulillah. Okay, sekejap lagi kita akan cabut satu lagi. Okay, kita akan cabut satu lagi masa Bella pakai highlight. Boleh tak? Ha, tunggu sekejap je. Okay, kita letak je kita punya kontur dulu. Hai hampa. Hai, ada ada nama ada. Ya, Siti Mua. Siti Mua boleh WhatsApp Bella. Okay, Siti Mua ada. Tahniah Siti. Okay, Bella letak je dulu macam tu. Lepas tu Bella buat kat sini sikit. Hai Syah. Thank you Syah. I love you Syah. Nanti jumpa tau. Rindu kat hang. Ya, Siti Mua ada. Siti Mua PM page Bella. Awak menang delete scrub. Okay. Tolong ambil perhatian eh. Ah, sayang kalau hampa hampa tak ada. Sayang lo bagi kat orang lain je lah kali tu. Tahniah Siti Mua. Sekejap lagi akan dapat sakur kelopak bunga. Dapat emas daripada Busy Body. Cakap apa ni hampa? Kita akan bagi sikit-sikit. Dapat duit pun ada. Kan? Dulu Bella masa Bella tak ada alat makeup sangat, Bella selalu masuk konten-konten ni. Bella selalu menang. Bella dapat apa, baju raya macam-macam Bella dapat. Janji rajin je. Okay, Bella cut dikit kat sini. Tahniah Siti. Ha, tahniah Siti. Siti, Kak Bella nak nyanyi lagu kat Siti. Percayalah Siti menang. Macam tu kan. Okay. Ha, alhamdulillah rezeki. Tahniah awak. Ha, sayang Siti Mo. Terima kasih Sipus Bella. Kami live pukul 10 dah tapi nak tunggu. ada nama apa tunggu sat. Okay, kuku Bella jangan lupa dapatkan RM15 je. Ada banyak colour. Nak menang. Ha, buat apa? Ha, kaya mampus dah nak menang. Cepat pukul. Ha, bagi dah. Ha, apa share-share tau. Share-share live ni. Lepas tu tunggu sampai habis. Okay, sat. Sat nah. Bella nak shading hidung Bella set. Ha, apa tunggu set. Sat lagi pasal pakai highlight. Bella dapat satu lagi. Cabutan betul dia dapat duit ataupun top up. Sat WhatsApp Bella. Tahniah. Yo. Okay, Bella pakai shading hidung. Bella pakai Anas. Okay. Saka kalau pak bunga. Kita sat gini kita bagi last sekali. Itu dia hampa. Untung siapa dapat tu sat gini. Tapi dapat emas pun untung juga. Harga asal RM58. Hampa dapat free je. Dah lah kami tanggung post. Post tak kena bayar tau. Semua kami tanggung. Kami bagi free je. Sajalah Bella nak sedekah kan. Dagu Bella cantik. Terima kasih. Okay, Bella buat hidung Bella. Kami tunggulah Bella. Thank you Siti Mua. Thank you tau. Tadi ingat tak ada dah tadi ni. Bella kata nak singgah kong alih dah. Nak try kelopak bunga. Nanti aku bawa pergi kat KL yang beli lah weh. RM29.90 je dekut-dekut sangat pijak leher. Okay. Okay, kita buat. Wah. Okay, kita blend sampai sini. Sajalah malam ni kita nak buat macam lebih-lebih sikit kan. Okay, hidung Bella. Straight dah. Nah. Share-share lagi tau. Hai Nur Azita. Share-share. Nama Kak Puk ada. Share-share tau. Kak Puk komen tak semalam? Aku tak tahu aku pakai ada macam tu. Hai Putri Lisa. Thank you tengok Bella. Bella yang tak apa-apa ni. Okay, set dengan tu Bella akan pakai Okaya. Kan, Bella baik betul. Cakap apa ni? Dapat menang motor. Okay, Bella akan pakai blusher daripada Okaya. RM29 je. Tekan link kat bawah. Okay lah gitu. Wah. Okay, habis blusher ni kita akan pakai highlight. Lepas tu kita cabut satu lagi. Hai Noliana. Color peach-peach. Bella suka. Tak nak. Dagu sikit. Wah, nak patung sekejap malam ni. Ayuk makcik. Bila Bella turun sebabkan
ada orang call tak saat ni? Bengong tu. Macam tu kan. Okay, lalu-lalu sikit kat sini. Hai, terpacak hidung Bella kan. Kita contour sis. Macam tu. Okay, siap dengan tu Bella akan pakai highlight. Okay, lepas highlight kita cabut satu nama. Semalam tak tahu kata lah. Hello. Sayang lo. Okay, Bella letak highlight. Okay, habis highlight ni Bella cabut satu nama. Apa tu busat? Kami tak kata jadi hidung. Kami belah guna jari je. Lo tak apa. Pelan-pelan. Lama-lama pandai lo. Ada bulu apa. Bulu bungkuk apa pula kat sini. Okay, Bella letak highlight. Ke saat kita kat gamak kat highlight ni terpok naik tadi. Ni hang jangan duk bising tau ni Bella. Esok Bella tak live tau. Hangpa tengok malam ni lah. Esok Bella nak rehat saat sehari. Rehat cara Bella buat aja juga. Okay, atas hidung sikit. Habis highlight ni Bella cabut satu nama. Okay, kita letak atas batiang. Batiang hidung kita ni bagi dia nampak mancung. Macam pondam muka aku malam ni. Okay, blusher kod nombor 03. Nak beli tekan link kat bawah. Memang cantik. Blusher Okaya. Color nombor 03. Dia nampak oren-oren Bella suka. Bila tak suka pink sangat, suka orange-orange sikit. Okay, siap dah yang tu. Bella nak cabut satu untuk dapat free top up ataupun duit. Nanti PM Bella ataupun WhatsApp. Okay. Link kat bawah boleh WhatsApp kalau nak dapat. Okay, Bella ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Nur Sasa. Tak ada asal ni. N-U-R-S-A-S-A-A. Nur Sasa. Ada tak Nur Sasa? Nur Sasa ada kat sini tak? Nur Sasa tak nampak lawa lah walaupun tak siap. Ya Allah, terima kasih. Okay, Bella Nur Sasa. Okay, sambil tu Bella akan buat mata Bella. Nur Sasa ada tak? Esok Bella nak pin muas. Nur Sasa Okaya bukan 5 kilo kat edok. Okay, Bella akan pakai. Bella akan buat mata Bella sambil-sambil tu. Okay, Nur Sasa ada tak? Nur Sasa. Kau pergi beli kat Sasa dah dia. Nur Sasa. Ah, Okaya mantul kan. Nur Sasa tak ada ke? Bila letak kali hijau kat depan. Bila pakai pelet Rouge Fifi RM85 je pelet. Nur Sasa tak ada ke? Okay, Nur Sasa tak ada. Pi mana ni? Pi Sasa kot. Okay, Nur Sasa tak ada lah. Nur Sasa hampa tunggu sampai habis tau. Okay, seterusnya Nur Hazwani Zulkifli. Ah, bapak dia sama dengan nama aku. Nur Hazwani Zulkifli. Wajib dapat ni Nur Hazwani. Lekas Nur Hazwani Zulkifli. Lekas Nur Hazwani Zulkifli. Ah, Nur Hazwani Zulkifli. Ada tak Nur Hazwani Zulkifli? Kan Nur Hazwani Zulkifli. Sedap nama bapak ha. Sama dengan bapak aku. Okay, kita letak kali hijau kat depan. Hijau merengok macam cerik. Okay, lepas tu kita letak. Okay, Nur Syazwani. Nur Syazwani Zulkifli. Okay, Bella blend kali hijau kat tengah. Nur Syazwani Zulkifli. Ah, dapat free hat ni, top up ataupun duit. Boleh WhatsApp Bella ataupun PM Bella punya page. Nur Syazwani Zulkifli. Ada tak Nur Syazwani? Okay, next. Nur Syazwani tak ada. Nur Sasa pi Sasa dah. Nur Syazwani pi mana dah Nur Syazwani? Okay, Bella cabut lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dapat dah. Tira Firdaus. Mana dia Tira Firdaus? Tadi dia ada. Tira Firdaus. Ah, kat Bella cabut lah. Bukan kat Bella tipu lah. Ni Tira Firdaus. Tira Firdaus. Ah, Tira Firdaus. Cabut lah warna biru juga. Eh, cabut dah tadi biru ada dah. Tu belambak biru ada kat depan Bella ni. Ni tadi cabut dah biru nampak tak? Okay, Tira Firdaus. Tira Firdaus. Okay, Bella letak kali hijau kat sini. Tira Firdaus. Sementara Tira Firdaus nak muncul ataupun dia dah keluar. Tira Firdaus. Cantik kan colour dia. Oh my god. Okay, Bella pakai palette Rouge Fifi. Sangat-sangat best. Tira Firdaus. Tira Firdaus. Tadi awak ada kat depan-depan. Bella nampak dia. Nampak Intan Suhaina. Tak apa, admin Bella berlambak. Sekejap lagi mereka akan tengok. Kalau tak ada pun, kalau ke mana mereka tengok. Tira Firdaus. Ada tak? Tadi dia ada kat dalam ni. Bella baru nampak dia tadi. Okay, ada. Ada. Bella nampak dia. Okay. Tira Firdaus ada. Okay, Tira Firdaus. Boleh PM Bella. Ataupun boleh sahaja WhatsApp Bella. Tinggalkan nombor telefon pun boleh. Tira Firdaus. Nampak, nampak. Bella nampak. Okay, Bella nampak Tira Firdaus. Okay, siap. Tira Firdaus dah siap dah. Okay, so nombor 3 dah dapat dah Tira Firdaus. Tahniah Tira Firdaus. Tira Firdaus ke Tiraf ke aku sebut ikut dah aku je. Suka hati lah no. Okay, Bella letak hijau kat belakang macam tu. Cakap apa ni? Nah. Okay, Tira Firdaus ada. Tahniah Tira Firdaus. Okay, dapat dah, dapat dah. Tirafi dapat. Okay, dapat, dapat. Macam tu, hijau. My God, hijau. Hijau memuncak alam tiba.
Share-share lagi. Okay, sekejap lagi kita akan cabut seterusnya. Okay, yang seterusnya akan dapat free mask daripada Busy Body. Letuk lepas ni dapat mask satu set ni tau. Mask satu set. Satu set mask dapat 6 sachet. Boleh pakai 2-3 bulan. Mask ni yang macam Kak Bella pakai tadi. Okay, kita bagi free sahaja mask. Apa tunggu set je saya Kak Bella abang. Okay, yang mask ni Kak Bella akan buat masa lepas Kak Bella dah siap kat Chris. Boleh? Okay, boleh tunggu ke? Bella sekejap tolong tangkap mak kuku. Boleh. Tangkap tangan kuku boleh. Hai Mama Mimi. Lawa hijau dia kan. Bella pakai palette daripada Roach Fifi. Nak dapatkan RM85 sahaja. Okay. Kita blend macam ni je. Okay, palette daripada Roach Fifi. Okay, Bella ambil colour hijau yang lembut dulu. Aku je kau blur. Blur ke? Ya Allah, line malam ni kalau aku nak buat pelik-pelik ni lah. Line jadi tight. Okay, Tira Firdaus tahniah. Nombor 3 menang. Okay, seterusnya akan dapat free mask daripada Busy Body. Okay. Sangat-sangat best way mask dia. Sejuk kita pakai. Bella suka sangat-sangat. Okay, untuk kulit kusam, kulit-kulit. Kata apa, kulit tak mahu nak glowing, boleh pakai. Okay, Bella bagi free sahaja daripada Busy Body. Okay, terima kasih pada Busy Body HQ. Cantik lah warna tu. Kan? Hampa tunggu set je. Sekejap ikut dah nama hampa nek. Sayang kalau tak ada. Okay, Bella letak kali hijau. Hai Dila Nurnia. Hai Nur Laila. Cantik ke? Ya Allah, terima kasih. Okay, sekejap lagi emas pemenang. Emas. Okay, buka emas dekat tangan ni tak? Makcik jenuh cabut bulu nak bagi hat tu. Tahniah pemenang. Terima kasih. Wow, Bella suka kali hijau macam ni. Dia macam cahaya-cahaya kehidupan. Alam tiba. Okay, terima kasih semua yang tengok Bella. Okay, jangan lupa share-share tau. Okay, siapa nak beli palette Bella pakai ni, bolehlah buat macam-macam colour kan. Okay, Roach Fifi palette, Roach Vanity, RM85 je. Okay, walaupun hijau, kau hijau, mak kau hijau. Kan, ni bukan mak kau hijau, ayang kau hijau tiba. Bella seronok nak main warna pulak dia 3 hari ni. Sebab Bella ada palette Roach Fifi ni. Sebab palette dia memang letuk, weh, colour dia memang mantul. Colour dia macam kita beli palette mahal tau. Walaupun RM85 je. Macam kita beli hat 300 lebih. Okay, kita blend. Bella pakai brush daripada Mobelas. Okay, brush Mobelas. Best nak blend sebab dia lembut je. Ayuk mata kita. Cakap apa ni? Okay, Bella suka. Bella tak pakai tape tau. Bella pakai buat je. Bella piang ni dia pemalas. What to do? Kan ni kita panggil kempen rumah hijau. Ayuk. Kan BTS tengok macam ayuk makcik ni warna hijau. Cakap apa ni? Bella piang sangat. Hai. Bella and Pang. Hai, okay. Tunggu set je. Sekejap kita siap kat Chris. Bella panggil untuk emas. Okay, siap kita punya blending. Senang je. Bukan susah. Hijau. Lepas ni makcik nak lah petang petang. Rasa petang orang ramai sikit. Okay, siap dah yang tu. Bella akan cut Bella punya Chris. Kan, I not talk geliang tak set. Okay, Bella akan pakai lawannya eyeshadow. Kan, Bella pakai daripada Roach Fifi. Bella blend set je. Macam nagin. Nagin. Okay, Bella akan letak Bella punya kad ni. Tambah net. Okay, dia akan lekat kat atas tu. Okay, kuku macam Bella pakai ni. Boleh beli juga. Ada 3 colour. Okay. Tekan je link kat bawah. RM15 sahaja satu set. Satu set ada 24 pieces. 24 pieces kuku. Okay, nak pakai dengan kuku kaki pun boleh. Kat apa ni? Okay, Bella letak je. Kalau kat Chris, Bella kat situ. Look sayangi alam kan? Sayangi alam. Buka ala wakaka. Macam tu. Okay, kita cut kita punya Chris. Okay, look ni. Kalau kata nak recreate pun boleh. Nanti habak. Nanti tag je kat Bella. Okay, look ni lebih kurang macam Mobella buat tu. Tapi Mobella buat elok lagi lah. Bella ni cikai je. Okay, tak sini. Macam tu. Siap. Okay. Hai Ila Azila. Okay, siap kat Chris ni Bella cabut satu nama untuk dapat free mask daripada Busy Body. Okay, boleh pakai hari-hari pun boleh. Tapi Bella pakai seminggu 3 kali je. Okay. Okay, mask ni harga dia RM58. Kalau siapa yang nak beli pun boleh. Okay. Macam tu. Wah, mata kita. Wah, cakap apa ni? Hai Bell hijau kan? Okay, malam ni makcik hijau malam ni. Macam Hang. Hang kau Shrek? Kau Fiona dah aku ni. Hang tak tidur lagi Muhammad Daniel Nazrah, Muhammad Nazri.
pulas telur lagi. Ha, tak tidur lagi lah. Tell me what to do. Okay. Hijau tong dustbin. Something kakak. Okay, Bella dah siap dah. Bella nak set Bella punya kad Chris Bella ni. Balon. Okay, Bella akan set Bella punya kad Chris menggunakan palette daripada Roach Fifi juga. Okay, palette Roach Fifi ni sangat-sangat best way. Color dia letup RM85 je. Bella akan ambil color putih. Okay. Jarang palette nak ada color putih. Tu yang Bella suka tu. Okay, Bella tap-tap macam tu. Senangnya tengok. Buat niri susah mampu. Ya Allah kok. Sama lah. Bella pun tak pandai. Boleh lah. Bodoh-bodoh. Okay. Nama lelaki draw seterusnya. Sabar saat. Mereka look pergi tengok bola. Kan? Bola mantui atas kepala. Bola pun dia kenal. Dia kata tiang gol ke apa kawan ni. Tell me what to do. Saat no Bella. Tinggal set. Tak apa. Nak beli Maggi set lah. Piang. Pilah yang. Tadi aku suruh nak beli makan kat hang, tak mau gatai bungkuk. Ha, tadi ni hang duk dengan aku, hang tak mau nak makan. Buat belagak boleh. Sedap ada oi karipap tak sat? Ha, Dek Noh, sedap tak karipap tak sat abang aku sat? Minggu depan boleh beli kalau sedap. Karipap kakak besar nama dia. Comel Lotte nanti siap make up lagi betul kan? Terima kasih. Ha, nama karipap tu karipap kakak besar macam tu. Sedapnya karipap kakak. Sudikah kakak makan karipap saya? Eh, jangan. Hai. Okay, sat nah. Karipap kakak. Okay. Hai, Sally Lily. Okay, Bella dah siap kat Chris. Okay, Bella akan set up dekat sini. Tak apa, saya kita letak eyeshadow hijau. Okay. Bella look lamp. Okay, sat nah. Tell me what to do. Hai, Ishaju. Okay, Bella akan blend color hijau sikit kat depan. Karipap grey AA. Karipap makcik cantik. Ayo. Sana. Hai, Ichaju. Susahlah color hijau ni. Dia macam mencabar kehidupan makcik. Okay, Bella dah set tu. Bella akan cabut untuk mask. Okay, untuk free mask. Okay, tunggu set. Kan Bella nak cabut dah ni. Apa tunggu set. Okay. Ayuh, karipap kakak grade A kan. Okay, Bella cabut satu nama. Okay, untuk emas. Gelok tak boleh belok. Pam. Okay, Ju Aini. Ju Aini. Ada tak Ju Aini? Wow, Aini. Ju Aini. J-U-W Aini. Ju Aini. Bukan siapa Aini. Ju Aini. Ada tak Ju Aini? Comel kak Bella ketawa. Buang Z kat belakang. Kau marah lagi. Ju Aini, ada tak Ju Aini? Tak makan lagi pun karipap masih suci di bawah tu. Masih darah karipap tu. Ayuh. Dena tak makan dia lagi. Cantik kakak. Okay. Ju Aini ada tak? Kalau tak ada kita tukar. Ju Aini. Hampa menang. Free sahaja mas. Tak payah banyak duit. Kita bagi sekali dengan post-post kita post. Ju Aini ada tak? Ju Aini. Ju Aini. Ada tak? Mas. Okay, dapat mas. Cakap apa ni? Kita bagi mask free sahaja. Ada tak Ju Aini? Ju Aini, kami tengah blend eyeshadow belah belakang warna hijau macam tu. Wah, makcik kau katak pisang malam ni. Ada tak Ju Aini? Okay, tak ada. Ju Aini tak ada nak. Ju Aini tak ada nak. Okay, kita cabut. Wah, Aini tak ada ke? Okay, peram. Kita letak. Sat dah. Wan Nur Atikah. Ada tak Wan Nur Atikah? Wan Nur Atikah. Assalamualaikum Wan Nur Atikah. Apa khabar? Ada tak? Wan Nur Atikah ada tak? Wan Nur Atikah. Kami nak blend eyeshadow kami ni. Wan Nur Atikah. Ada Wan Nur Atikah? Wan Nur Atikah ada tak? Wan Nur Atikah. Kau boleh sebut nama ni. Ejaan Ju Aini dah. J-U-W. Ju Aini tadi J-U-W. Wan Nur Atikah ada tak? Aisyah Nur Sazi. Jangan tidur. Oh, dia tidur. Esok nak ada sekolah. Oh, bini orang lah dia tu. Nama tak ada Dena ada buat pala tok hang. Okey, Bella letak kali hijau. Okey, Bella pakai palette Dodo Roach Fifi. Okey. Wan Nur Atikah? Tak ada. Okey, tak ada. Kita buh nama orang lain pula. Ada dia jabut ni sat nah. Tak ada Wan Nur Atikah. Okey, kita tukar. Prak. Rushda Rahman. Oi Rushda Rahman. Rushda Rahman.
Ada dah sudah dah Rahmi eh. Kak Bella nak make up ni. Rusda Rahman. Rusda Rahman. Ejaan dia Rushda. Rusda Rahman. Rahman tak hati, tak hati aja aku gigit tengkok hampa semua sudah. Rusda Rahman. Kan hak ada dalam ni tak ada pula nama hampa. Oh, sui ni sui. Okey, kita buah kali hijau macam tu. Tu dia je tak pisang makcik Bella ni. Rusda Rahman. Okey, Rusda Rahman tak ada. Rogi mampus dapat primas biji tu dia. Okey, Acik cabut sedah lagi. Okey, ramai yang tak ada lah. Nak buat macam mana? Dia pun tak tengok. Tapi dia pun gedik nak bunuh nama tu masalah tu. Okey, Cherry Bell QM. Cherry Bell QM. Cherry Bell QM. Sedap nama dia. Cherry Bell QM. Cherry Bell QM. Ah, malam ni aku mimpi dia sebut nama hampa je. Okey, Cherry Bell QM. Cherry Bell QM. Ada tak Cherry Bell QM? Cherry Bell QM. Cherry Bell QM. Tu dia dah sebut tu. Okay nah, tet, tak ada. Eh, pakat-pakat tidur dah lah. Macam panggil nama kat klinik. Cherry Bell QM. Sila masuk sekarang. Sebelum saya tendang awak keluar dah ni, tak ada lah. Okay, saya sayang Cherry Bell QM. Cakap apa? Okay, Cherry Bell QM. Okay, tak ada. Dia tidur anak dia sekolah esok. Okay, tebus dah lagi. Korek, korek, korek. Prak. Irnani Ismail. Tak ada dah pasal ni. Irnani Ismail ni tak nampak nama dia tak sat pun. Irnani Ismail. Okay, aku belan dulu lah. Hampa lambat sangat. Irnani. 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 Irnani Ismail. Sedap nama Irnani Ismail. Jarang ada nama lagu tu. Irnani Ismail. Ya Allah, hampa pakai tidur dah kau. Lepas tu semalam hampa bergatai nak bubuh nama pasal apa. Irnani Ismail. Tak ada no. Balik tidur lah Bella Pak pun. Nak balik tidur lah Bella pun. Penat lah. Irnani. Tak ada no. Penat lagu ni. Apa pergi mana ni? Apa? Eh, penat nak cabut dah eh. Goncang tak tahu nak goncang dah warna Zuano eh. Goncang dah hari. Okay, seterusnya. Syarifah Ready Care. Tak ada kawasan ni. Pakat tidur Bella. Syarifah Ready Care. Siapa ada? Siti Upikal ada. Tapi bukan dak-dak ni, bukan nama ni. Syarifah Daddy Care. Apa dia yang ada? Oh, tu Cherry Bell tu ada ke? Cherry Bell tu ada? Ha? Cherry Bell ada ke? Kalau ada, Bella nak buat nama dia. Cherry dah. Okay, Cherry Bell QM dapat. Okay, Cherry Bell QM. Okay, Cherry Bell QM dapat no? Okay. Sebab kadang kat Bella lambat kan. Jihanian ada tak? Jangan risau. Cherry ada. Okay, Cherry Bell QM. Boleh PM Bella. Dapat free mask lah sayang. Okay, sayang dapat free mask. Okay, sayang dapat free mask. Cherry Bell ada. Okay. Cherry Bell dapat free mask. Okay, PM Bella ataupun WhatsApp. WhatsApp nombor kat bawah atau PM Bella punya page. Okay, tahniah Cherry Bell. Thank you, follow Bella. Cherry Bell QM. Okay, Cherry Bell QM ada. Okay, okay, okay. Okay, nah. WhatsApp ataupun. Okay, thank you lah hampa-hampa ni baik sangat-sangat. Haa, nah, kadang Bella tak nampak hampa tolong habis. Terima kasih. Okay, siap yang tu Bella nak buat eyeshadow bawah mata pula. Okay, tahniah Cherry Bell. Sekejap boleh WhatsApp Bella pihak. Tahniah awak. Okay. Tahniah Cherry. Ya. Okay. Lepas ni lah kali kita akan. Ni lepas ni kita akan bagi free top up ataupun duit. Lepas tu baru kita bagi saka kalau pak bunga kita. Okay. Okay. Tak hijau kat bawah ni. Ayuk mata Bella malam ni. Cakap apa ni? Tahniah. Ya, thank you Syafa. Yes. Dapat emas. Letuk makcik. Ha, dah 3 hari segok lah pakai emas. Tahniah Cherry Bell. Okay, Bella akan letak kali hijau. Dua tiga hari ni makcik gatal pakai color-color muka. Cakap apa ni Bella Pak? Tahniah, tahniah winner. Sampai tunggu set ada dua lagi. Dua lagi kan? Dua ke tiga? Dua ke tiga? Okay, Bella letak glitter. Cepat Bella make up hari ni. Malas nak buat lambat-lambat. Okay.
Ha, Iman ada nak sakar hang Bella. Ha, kena dapatkan sakar Bella Pia. Ha, sakar kalau pakai bunga ni. Ha, nah, sangat-sangat best. Rugi kalau tak beli. RM29.90. Nama kami tak ada ke? Syabirah Rahman Sabek. Kalau ada, ada lah. Ha, kalau tak ada, tak ada lah. Minta maaf sangat-sangat. Ha, Kak Bella cabut nama. Kalau tak ada, tak ada lah. Ha, kan? Kalau ada rezeki, tak ada kita buat lain. Kak Bella selalu bagi, jangan risau. Ha. Syafa dah try best sangat. Syafa kepak bunga. Terima kasih. Terima kasih support kat Bella hang. Okay. Bella letak colour ni kat depan. Syafa buat lah look ni nanti. Terkejut orang tengok. Ha. Okay. Siap dah yang tu. Ada tiga lagi kah? Tiga lagi. Okay. Tiga lagi nah. Tiga lagi. Bella nanti dia buat tema dinner jeans. Tak tahu nak make up macam mana. Boleh je. Je make up je macam mana pun. Make up ala-ala jean gapiak itu. Tak ada lah. Cantik mata. Terima kasih. Hijau mata makcik. Hanya ayo. Macam mata makcik. Hai Lali Aziz. Cantik lah look hijau ni. Look ni memang kalau tak pakai bulu mata pelik. Tunggu set. Masa pakai set lagi dia lawa lah. Sabar set ni. Tahu hampa. Esok kami nak pilot start. Mana dapat saku kopak bunga. Aisyah Tul. WhatsApp nombor kat bawah. WhatsApp nombor kat bawah. Duk tunggu mata pun nak lap. Sabar. Habis buat apa? Buat eyeliner ni bila umum satu nama lagi. Oh, bila saja je nak buat cabutan betul ni bukan apa. Nak bagi kat hampa. Alang-alang. Okay, seronok-seronok. Okay, bila buat lagu ni. Hampa share-share lagi tau. Okay, kita buat. Tu dia. Lagu tu. Eyeliner kita. Letup. Konsep rezeki kena faham je lah. Hak mana yang tak dapat tu jangan risau. Kak Bella selalu bagi. Macam tu lah adat kita kan. Kak Bella tak apa pilih kasih ke pedok. Kak Bella memang bagi ikut Kak Bella cabut. Kak Bella tak tipu. Okay, tak pakai apa cantik. Alamak, terima kasih. Apa ada bila kita pakai eyeliner mata kita nampak bam lagu tu kan. Okay, majuklah macam ni saya duduk tinggi sebut tapi dah sebut Bella tak nampak saya. Oh ya ke? Tapi tadi dapat kat nama orang lain sebab kami dah sebut hampa tak ni. Sorry tau. Mana? Hai. Sebab admin Bella pun duk tunggu tengok. Kalau tak ada, mereka memang tak ada. Sebab bukan Bella je tau. Admin Bella ada 4 orang lah ni. Dia pun duk tengok. Okay, Alina apa tu Bella? Alina Bella pakai SCC. Farmasi kosmetik. Tak dapat pun tak apa. Terima kasih Nurul Hazrin. Terima kasih support Bella. Sayang hampa. Kak Bella buat lagi jemputan betul ni. InsyaAllah. Kak Bella selalu buat. Jangan risau. Kan Kak Bella selalu bagi hadiah kat hampa. Okay. Lepas ni kita buat untuk Bella Okaya. Kak Bella akan buat kontes. Okay. InsyaAllah Kak Bella bagi. Bam. Kan. Kejut mak. Ayo. Makcik ada sakit jantung. Terbalik makcik. Okay, macam tu. Okay, Bella pack ni. Makeup pun kebongok lambat. Hai, betul tu Bella. Okay. Apa jangan terasa nak kalau tak dapat ke pokok. Bella buat habis hadil je. Kalau tak dapat juga nak buat ke mana lah. Kita ni ketak buah bungkuk pun tak dapat buat ke mana. Jadi ada rezeki nama dia. Oh, jadi redut atas depan pun dah. Pungkuk hang eh. Balik kerja tengok lu lah. Terima kasih awak. Ini tak apa. Nama ini tak naik lagi. Sekejap ikut lah naik. Okay, mana tahu. Alah, dia jadi redut kat sini dah. Lagi repair, lagi take nak arun. Macam lah tu. Haa, tu okay. Macam lah tu. Sekejap tak nak pakai belum mata pula. Boleh pergi kat dia. Okay, siap dah yang tu. Tak dapat lagi. Tak apa, dapat ilmu. Alhamdulillah, terima kasih. Kasih hampa. Okay, siap dah yang tu. Bella nak pakai. Oh, mak jatuh. Bok. Ambil hang. Tak ada rezeki. Janji. Thank you, Siti Mariam. Kita letak sini. Okay, warna hitam. Macam tu. Okay, Alana siap. Bella nak sebut nama. Satu nama lagi. Hampa tunggu set. Kita nak bagi dekat hampa. Okay, yang ni dapat duit ataupun topak. Boleh pilih nak. Duit ke topak. Boleh pilih. Okay, satu lagi malam Bella transfer terus ataupun Bella buh topak terus. Okay. Okay, Bella smart sekali hitam ni, Sat. Oh, maaf, masuk matang.
Okay, pak. Letuk. Ha, esok kita usung besok Odi kan? Okay, Bella cabut satu nama lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik Bella. Terima kasih. Cantik hijau. Lu bini lu hijau. Ayang abang hijau macam tu kan? Okay, pak. Yana Ne. Yana Ne. Y-A-N-N-A-N-A-E. Yana Ne. Nama saya tak ada ke? Ada tapi tak cabut lagi. Tak tahulah kan? Yang penting kita dapat tengok. Thank you. Yana Ne. Y-A-N-N-A. Sengkang N-A-E. Yana Ne. Okay. Sukalah look ni. Yana Ne. Yana Ne. Yana Nana Ne. Yana Ne. Haa, tu dia. Yana Ne. Oh, letup kat bell kan? Bila masuk kat bell tak letup. Ayuh lawak je. Okay, Yana Ne. Assalamualaikum, Yana Ne. Yana Ne. Yana Nana Ne. Salah Bella pak. Okay, Bella nak buat hidung sat. Yana Ne. Thank you so much apa yang support Bella. I love you guys. Setia aku di sini. Thank you Kak Carmilla. Bella minta maaf nak kalau kata tak dapat nama hampa. Kak Bella bukan nak ni. Kak Bella kalau boleh nak bagi semua orang. Bila buat gue anu. Yana Ne. Oh, yang mantap keluar dah. Yana Ne. Yana Ne. Okay, tak ada nak. Yana Ne tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, Bella selalu umum pemenang konten cakap apa ni. Okay, Yana Ne tak ada. Okay. Pak. Cik Diana. Cik Diana. Cik Diana. Cik Diana. Ada tak Cik Diana? Cik Diana. Lawalah kemas Bella makeup. Thank you. Cik Diana. Cik Diana nama dia. Cik Diana. Satu. Cik Diana. Cik Diana. Cik Diana. Laki kotang gila aku dia Cik Diana. Cik Diana. Okay, tahniah Tira Firdaus. Awak menang kan tadi. Tahniah awak. Okay, Cik Diana. Cik Diana. Cik Diana. Cik Diana ni buat live juga rasanya. Cik Diana. Tak tahu dia tengah buat live. Thank you Kak Zeti. Cik Diana. Ada benda ni. Cik Diana. Oh, ada benda dalam mata Bella. Okay. Cik Diana. Tak ada nak. Cik Diana tak ada nak. Okay, Cik Diana tak ada. Penat makcik malam ni. Cik Diana tak ada. Okay, kita buat. Bella nama anak aku. Dia musuh nama ada. Tapi Bella tak cabut lagi. Nak buat macam mana tu? Cik Diana tak ada nak. Cik Diana tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, nama seterusnya. Oh, Pak Han jatuh. Saat mana nama yang jatuh? Okay, Bella ambil nama yang jatuh. Nur Syakirah. Nur Syakirah. Nur Syakirah. Nur Syakirah. Syakirah. Nur Syakirah. Ada tak Nur Syakirah? Ada tak Syakirah? Nur Syakirah. Nur Syakirah. Nur Syakirah. Syakirah dia Q. S-H-A-Q-I-R-A-H. Nur Syakirah. Yana ni ada? Adakah? Ada? Diana ada? Hah? Ada tu? Mana yang ada? Nama apa ada? Hai Intan Muhammad. Nama mana yang ada? Admin tolong tengok set nama mana ada. Ada tu Bella. Apa dia yang ada? Tulislah apa dia yang ada. Okay, Cik Diana ada nak. Cik Diana nak. Kita bagi Cik Diana nak. Sebab Yana ni tu dia awal lagi. Tapi dia tak masuk. Okay, Diana ada. Cik Diana. Bukan Cik ni nak. Okay, betul. Ejaan dia D-I-E-Y-A-N-A. Okay. Okay, Cik Diana dapat free. Okay, Diana dapat nak. Diana dapat free sahaja. Top up ataupun duit daripada Kak Bella. Okay. WhatsApp sekejap ni nombor kat bawah ataupun boleh saja PM page Bella. Okay Diana. Okay Diana. Okay Diana. Thank you. Cantik dah Kak Bella Diana. Cakap apa ni Diana? Okay siap dah tu Bella akan pakai lipstick. Okay ada. Bella pakai lipstick daripada Siti Sarah hari ni. Ratasha. Ratasha Lip Matte daripada Siti Sarah. Okay. Ratasha Lip Matte daripada Siti Sarah. Satu kotak ni RM50 je. Tak salah Bella lah RM50. Okay Ratasha. Dia ada 3 color satu kotak. Okay, tahniah Cik Diana. Okay, tahniah Cik Diana. Cik Diana WhatsApp nombor kat bawah ataupun PM je page kat Bella. Malam ni juga kat Bella transfer kat awak, ya. Kalau awak nak date pun boleh. Kalau awak nak top up pun boleh. Okay. Thank you, Cik Diana. Tak apa, bukan Bella tak nampak. Okay, Bella punya admin ramai. Dia pun nampak. Okay. So, Bella lip line. Lepas tu Bella pakai. Okay, lepas badan ni dapat free.
top up dengan duit juga. Last kali baru dapat sakar kelopak bunga. Okay, ni dapat top up dengan duit juga. Sekejap Bella akan cabut. Lepas Bella nak pakai bulu mata. Okay, first Bella akan pakai lipstick dulu. Okay, pilih sekejap Bella warna mana elok. Pilih sekejap Bella warna mana cantik. Cantik eh Kak Bell, thank you. Okay, yang ni kod nombor 1. Ooh, cantik. Okay, siapa suka? Okay, Bella pakai Natasha daripada Siti Sarah. Siti Sarah Raisuddin. So, boleh beli juga satu set ni. 3 batang dapat harga RM50 je. Tak salah Bella, RM50. Ooh, Bella suka colour ni. Ni nombor 2. Okay, ni nombor 2. Pilih set nombor 1, nombor 2. Stay, thank you Ichaju. Diana Yin, thank you. Okay, ni nombor 3. Sangat-sangat cantik lipstick dia. Oh, Bella suka yang ni. Bella rasa yang ni cantik. Betul tak nombor 3 cantik? My God. Yes, nombor 3. 1, 2, 3. Bella rasa nombor 3 cantik. Oh my God, cantiknya. Ah, dia buat coklat. Okay, ada 2 nama lagi satgi. Okay, 3 ni. Dapat lip brush 1. Harga dia RM50 tak salah Bella. Boleh cari dekat Ratasha Cosmetic. Okay, ni dia punya packaging dia. Kalau apa beli nanti. Cantik kan? Nak tidur mana? Nak tidur mana? Mengantuk, nak tidur mana? Okay, 1, 2, 3. Bella rasa nombor 3. Mix boss. Ya kau? Nombor 1 kah? Nombor 2, nombor 3. My favorite nombor 1, dia orang cakap. Bukan nombor 1 kah? 1, 2, 3. Daripada Ratasha. Ratasha lip matte. Okay. Ooh, letup. Cantik packaging dia, Bella suka. Nombor 1. Ombre. Wow, makcik nak buat ombre malam ni. Nombor 1, okay. Ramai minta nombor 1. Jadi kita pakai nombor 1 lah. Okay, dia pun minta nombor 1. Baik, baik, baik. Okay, Bella suka nombor 3 tu sebenarnya. Tapi kita try nombor 1. Lepas tu kalau tak okay, kita tambah dengan nombor 3 kat bawah. Kat tengah. Okay. Lip matte dia sangat-sangat licin. Okay, licin gila. Harap licin je. Lepas tu baru dia akan ni. Nanti siapa nak dapat free yang ni? Nanti Kak Bella bagi lah. Kak Bella ada 2 set yang ni. Thank you Adila Syed. Kan Kak Bella tahu. Kak Bella nampak orang baru boleh kenal. Kak Bella ingat. Hai Kamila. Tunggu sampai habis tau. Ada 2 nama lagi. Lah kali dapat sakar kelopak bunga. Wow. Kita post esok juga sakar kelopak bunga. Wow, Bella suka nombor 1 ni. Wah. Thank you God. Tuk tak colour dia. Satu mix 3. Okay. Kita mix 1 dengan 3. Boleh boleh. Ya, licin lah lip matte dia. Dia tak kering lah. Lepas tu baru dia kering. Dia masa kita letak tu licin je. Dia biar aku macam pungkok negro dah sat dah. Dah bulat elok je macam ni. Lawa weh nombor 1. Kan. Okay, yang ni daripada Siti Sarah Rasudin. Okay. Kod nombor 1. Wah. Makcik malam ni. Cakap apa ni? Sambo. Satgi letak apa? Satgi letak bulu mata baru lawa. Nak mix sikit kau? Nak sakar. Sakar kelopak bunga. Memang lawa gila sakar kelopak bunga. Bella suka. Okay, sampai habis dekat HQ, sampai habis orang beli. Okay, Bella mix kau yang nombor 3. Baru nampak macam kelopak. Kelopak ni pun. Nak sebut satgi orang maki aku pula. Wah. Bella suka colour ni. Cantik lah lip matte dia. Siti Sarah. Siti Sarah. Cantik lah lip matte awak Siti Sarah. Okay. Bila nak jumpa ni Siti Sarah cakap dia. Okay. Siti Sarah. Kesetia. Macam mana lagu dia? Bella suka. Okay. Bella pakai lumata set. Lepas tu Bella akan. Sambil-sambil Bella akan cabut satu nama lagi. Okay, Bella cabutlah set-set. Sekejap lepas bulu mata, kita cabut satu lagi. Okay, Bella cabut satu nama untuk dapat free duit ataupun top up. Duit ataupun top up nahak ni. Duit ataupun top up. Tunggu set Farah Wahidah. InsyaAllah doa-doa dapat. Bismillahirrahim. Okay, Liana. Liana Yana. Liana Yana. Liana Yana. Liana Yana. Ambil nama. Liana Yana. Bella Pepang. Tak ada Bella Pepang. Liana Yana. Liana Yana. Liana Yana. Liana Yana. Ada tak Liana Yana? Dia pun tengok bola kot.
Ha, Liana Yana. Liana Yana. Ada tak Liana Yana? Liana Yana. Ah, ada ada. Kan. Sa, kan dia oh, lagu tahu lagu lagu Siti Sarah. Mengapa kita sa macam nak tahu? Salah sangka. Bella anak aku nak tengok Behan gimmick dia ke bampiak. Panggil nak jemput Bella boleh. Ada tak Liana Yana? Kau dia pergi tengok bola ke? Liana Yana, Liana Yana nama dia. L I Y A N A, Liana Yana. Lepas tu belakang dia Yana. Liana Yana, dia ulang dua kali nama dia. Liana Yana, jangan sebut aku. Okey, tak ada nah. Liana Yana tak ada nah. Dia pergi main bola kot. Eh, main bola apa dah. Okey, Liana Yana tak ada nah. Hampa. Ada. Siti Nurhani kata ada. Liana ada, ada. Dia pun kata okey, ada tak apa. Tahniah. Okey, ada nah. Liana Yana ada nah. Liana Yana ada ke? Okey. Liana Yana tekan nombor kat bawah WhatsApp ataupun boleh sahaja pi dekat page Kak Bella, PM Kak Bella, awak menang. Eja dia L I Y A N A Y A N A. Liana Yana dia, dia ulang dua kali. L Y Y L I Y A N A Y A N A. Liana Yana. Ada tak dia? Ada Liana. Bukan L I A N A. L I Y A N A. Liana Yana. Yana tu ulang balik. Bukan Eliana Yana, bukan. Li, Li, Liana, Liana, L I Y A. Oh, bukan, bukan dia lah tu. Tu L I, L I Y A, L I Y A N A. L I Y A N A, Liana. Ada tak eja betul kat tu? Oh, salah lah, bukan Eliana nah. Liana. Okey, orang lain lah. Oh, bukan dia lah. Bukan dia ke? Bukan, bukan. Bukan Eliana Yana. Li, Li. Liana Yana. Bukan Eliana. Bila tak sebut Eliana. Liana. Okey, Bella cabut lain lah. Bella cabut lain lah. Sorry lah Eliana. Bukan awak. Sorry sangat-sangat. Kak Bella. Kak Bella baca tadi ni pun bukan. Liana Yana. Nah, orang lain lah. Liana. Minta maaf lah Eliana. Liana lah. Liana. Okey, Kak Bella tabut lain. Maaf nah. Ejaan hampir sama. Okey, Bella buh lain. Jiha Adam. Jiha Adam. Jiha Adam. Ada tak Jiha Adam? Jiha Adam. Okey, Jiha Adam. Oh, maaf Jiha Adam hang. Jiha Adam. Jiha Adam ada tak ke bila pakai? Bulu mata daripada Shopee. Okey, Jiha Adam. Jiha Adam. Cantik bulu mata dia, Bella suka. Sorry tak Eliana, jangan jangan salah faham dengan Kak Bella. Okey. Jiha Adam. Jiha Adam. Jiha Adam. Jiha Adam. Jiha Adam, ada tak Jiha Adam? Kak Bella duk buh ni. Lepas ni nama tolong eja. J I H A Jiha Adam. Ha, Adam tak reti eja aku luku pula bos sudah. Jiha Adam. Jiha Adam. Jiha Adam. Jiha Adam. Ah, Liana Yana dah tak kira dah ni. Dia kira Jiha Adam pun dah. Sebab Liana Yana tu dah lepas dah tadi. Bila panggil lama dah tak saat ni. Jiha Adam. Jiha Adam. Okay, bila bila kepik belum matang. Apa tunggu tau lah kali dapat sakur kelopak bunga. Lepas bila siap dah make up. Jiha Adam. Jiha Adam. J-I-H-A Jiha Adam. A-D-A-M Adam. Jiha Adam. Jiha Adam. Ada tak Jiha Adam? Betul. Ha, Bella akan Bella akan panggil lepas tu. Ha, tak apa, Kak Pu tak sengaja aku tak apa. Jangan risau. Apa orang panggil? Bella tengok yang still lah. Jiha Adam. Jiha Adam. Okey, tak ada nah. Bella panggil lama dah nah nama dia. Okey, seterusnya. Sorry nah hampa. Okey, tak apa. Tak apa Kak Put. Okey. Pak, Bella panggil. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Aku dah macam nurse dah ni. Penat dengan hampa. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. N O R A S H I K I N. Nur Ashikin Hashim. H A S H I M. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim.
Ha, mampus dah aku dah macam nurse dah panggil orang tak konti. Awak kata gerak sangat ni hampa ni. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Ha, dah panggil tekat nak keluar ketekok-tekok ni. Alah, bulu mata tak boleh pakai. Sebab kuku panjang lah tensionnya aku. Nur Ashikin Hashim. Nur Ashikin Hashim. Okay, tak ada nak. Oh, ada. Okay, Nur Ashikin Hashim ada. Okay, Nur Ashikin Hashim. Clear. Dapat. Okay, Kak Bila tengah duk panggil lagi nama dia. So, ada. Tak apa, Kak Puk, tak apa. Okay, Nur Ashikin Hashim. Dapat. Okay, Nur Ashikin Hashim. Tekan nombor kat bawah. Ataupun boleh sahaja. PM page Bella. Okay, dapat free. Top up ataupun duit. Malam ni juga Bella transfer. Awak nak duit pun boleh. Awak nak top up pun boleh. Ikut suka awak lah. Tapi baik buat top up. Boleh tengok live lagi. Okay, Nur Ashikin ada tak apa. Okay, live dah satgi. Siap Bella spray semua. Bella akan bagi saka kelopak bunga. Saka kelopak bunga. Dia pun semua teringin nak pakai hat ni. My God. Glowing muka pakai hat ni. Makeup tahan. Kulit cantik. Bella pakai yang ni lah parut Bella kuih cepat kurang. Okay. Sangat-sangat best. Okay. Okay, Nur Ashikin Hashim, pemenang top up ataupun duit, tekan link kat bawah. Ataupun boleh sahaja WhatsApp PM through page Bella. Okay, set dengan tu Bella akan pakai mascara. Okay, habis spray makeup baru kita umumkan saka kelopak bunga. Okay, nah Bella akan pakai mascara daripada CPG. Mascara CPG letup. Okay, RM29.90 sahaja. Okay, tunggu sampai habis tau. Saka kelopak bunga kita bagi free sahaja. Tak kena bayar duit post pun semua Bella. Ha, baik dah Bella. Ayo. Nak Bella boleh tak? Hak tu kena masuk. Kena masuk pertandingan lain tu. Lawa tak? Lawa tak Bella malam ni cakap apa ni? Lawa tak Bella hampa? Hampa duk kira duk cabutan betul je tak tengok aku. Lawa tak ni? Okay, Nur Ashikin dah lepas dah tadi. Dia dapat dah Nur Ashikin. Tahniah Nur Ashikin. Nur Ashikin. Oh maaf, Syakan darat. Ashikin darat lah pun semua panggil nama orang. Dia je Bella pihak. Okay. Okay, Bella letak. Hak mana yang bulu-bulu nampak-nampak tu. Bella nak bagi sama balik dengan Bella punya bulu mata. Baru sekejap bila kita make up, kita tekat gamak, dia tak nampak. Hak yang putih-putih tu. Ada paham? Ha, macam tu. Okay. Yo, betul tahniah. Ha, tunggu set weh. Apa tunggu set je. Sekejap ada lah lepas make up ni. Bella habis je sekejap ni, kita umumkan. Saka kelopak bunga dapat kat sebi dia. Allah mak beti habis dah. Sekejap Bella nak bubur power bank. Kita dah siap sedia, siaga dah. Terima kasih hampa tengok Bella. Walaupun tak dapat hadiah ke apa kau. Terima kasih sebab tunggu. Segak tak Bella pihak? Segak Bella. Allah kemah pun kiyok. Lawa sangat. Ya Allah, terima kasih kakak kak Puk. Oh maaf kak Puk Tuhan. Ya Allah jatuh. Oh Tuhan lagi. Ya Allah ya Tuhan ku. Okay, pelantin. Ha lah. Kata pelantin tunggin. Cacok mampu. Lawa weh. Hai Nur Hanis. Tengok weh kerja duk puji kat kami. Ya ke? Terima kasih. Hello. Segak ke? Hai Anissa Natasha. Tak selalu segak lagu ni. Selalu huduh je. Thank you tau viewers Bella. Bagus gila hampa ni. Depa jenis tak kisah tau. Depa tolong habaq lagi kat Bella kalau kata ada orang lain yang nama depa ada. Hampa tunggu tau. Set je. Okay, Bella letak bulu mata bawah pakai mascara CPG RM29.90 je mascara dia. Sangat-sangat best. Okay, seketul nampak tak bulu mata kita. Cakap apa ni? Dia jadi panjang weh. RM29.90 je. Okay. Apa tak? Kak Bila tak pernah entik. Ya Allah, makasih lampau. Okay. Nampak tak Bella bagi 7 orang malam ni. Apa cakap apa weh. Belambok. Oh, jenis bagi hadiah Bella piak. Oh, Bella sedekah ni untuk hampa. Hampa doakan je Bella. Itu je. Tak minta banyak. Hampa pun. Apa doakan kesihatan pun jadilah. Oh nah. Sebab apa Bella buat cabutan betul takut sekali orang kata Bella apa pilih kasih lah apalah. Cabut senang. Sebab Bella cabut ni atas nasib. Oh dia bukan Bella pilih lah apa kau. Okey. Oh letup. Cantiknya. Thank you Puan Kirana. Thank you Kak Carmila. Thank you Kak Carmila. Okey nampak tak? Oh my god. Siap.
Okay, kita nak spray je. Spray jangan lupa lah kali. Jangan lupa spray. Kalau kita tak spray, makeup kita tak apa nak tahan lah. Ha, nah, dia tak apa nak lock. Kak Bella suka spray. Mana spray Kak Bella? Ustaz. Sugar gold, sugar, sugar gold. Mana spray sugar gold? Mana sugar, sugar apa aku? Ha, ni. Okay, sugar gold spray. RM29. Look berani mati ni. Kalau besok malam orang tengok habis. Ha lah, orang ingat pokok petai jalan. Okay. Sayang nak cuci makeup. Tak ada maknanya Bella dapat. Okay, nampak tak? Okay, Bella pakai sugar gold. RM29 sahaja. Terima kasih. Rezeki, terima kasih. Okay, Bella pakai sugar gold. RM29 sahaja. Makeup kita memang pak tahan elok hampa. And then yang best ni, dia terus glow. Macam tu. Nampak dah? Macam tu. Asyik-asyik lah kita muka kita. Ayuk. Ha, barulah kita macam mancul. Kan? Okay. Tahniah pada yang menang. Okay, lah. Kita nak bagi. Cakap kau pak bunga ni. Cakap kau pak bunga kat hampa. Nah. Okay, pipi tadi Bella buat basi tanam menggunakan mili lip tint. Sangat-sangat best. Okay, take lalat sini Reza satu. Okay, siap dah. Makeup Bella, lawa dah Bella. Okay, kita nak umumkan Sakar kelepak bunga ni. Menang kat siapa ni? Tunggu sekejap, lepas hati orang. Tunggu sekejap. Kan, sekejap Dekna. Dekna. Dekna, Dekna, sekejap kita nak. Okay. Kan, ni nak pergi Dekna ni. Dia jual kan? Alamak. Suka tak dekat ni? Nampak hijau. Hijau mata mata kehidupanku. Ayo. Okay. Okay, jom kita nak umum. Jangan buat gedik-gedik yang tak gilam tak. Okay. Ada lenguh hampa eh. Okay, siap dah yang tu. Bella umum. Sakar aku lepak bunga Bella. Okay, siapa yang tak tahu Sakar aku lepak bunga. Harga dia RM29.9 sahaja. Duk cari ni mana. Duk tak mana aku tahu. Okay, RM29.9 sahaja. Okay, dia sesuai untuk kita pakai sebelum makeup dan juga selepas masa kita blend kita punya foundation. Okay, dia bukan kata dekat muka je, dekat kuku. Boleh pakai dekat rambut. Boleh pakai. Dia serba guna. Dia minyak lah. Dia ada kat dalam dia avocado oil. Dia ada dekat dalam dia olive oil. Dia ada dekat dalam dia argan oil. Sangat-sangat bagus untuk kulit. Glowing weh. Kalau kita letak, letuk mantul. Mantulan cahaya duniawi. Nampak? Kan? Lampu tak ada. Okay. Kita nak umum ni. Tak edit lah makeup ni. Tak kena potong Bella pack. Makeup edit je. Edit kotak apa. Makeup punya penat dia tengok ni. Kan? Okay. Dah. Esok tak, aku tak leh dah esok. Okay. Okay. Bella akan umum. Sakar kelepak bunga. Menang kat sebe dia. Sakar kelepak bunga. Bella guna stand kali. Teri meri batu kahar lemah semusim jana. Okay. Dah dapat. Nur Ain Zulaiha Zalani. Nur Ain Zulaiha Zalani. Nur Ain Zulaiha Zalani. Nur Ain Zulaiha Zalani. Oilnya sangat bagus. Saya dah try kan. Kamila kakak kan. Nur Ain Zulaiha Zalani. Nur Ain Zulaiha Zalani. Nur Ain Zulaiha Zalani. Ejaan dia panjang nak sebut macam mana ni. Noor Ain Zulaiha. Zalani. Nur Zulaiha. Nur Ain Zulaiha Zalani. Syatila Melvin. Ayo. Okay. Nur Ain Zulaiha Zalani. Gigi mana yang masih? Kak Put. Kak Put jumpa Bella lari. Samsing. Kak Put. Jumpa Bella lari. Lawanya. Lawa kena kat hang. Makan Maggi kenyang seperut dah. Okay. Bella perbetul balik. Hak mana yang tak betul. Hai Nur Laila. Nur Ain Zulaiha Zalani. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tak sayang? Nur Ain Zulaiha Zalani. Okay, Bella sebut 3 kali je nama dia. Nur Ain Zulaiha Zalani. Ada tak? Nur Ain Zulaiha Zalani. Nur Ain Zulaiha Zalani. Apa tak? Okay, tak ada nah. Nur Ain Zulaiha Zalani tak ada. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bella tukar nah. Tak ada nah. Nur Ain Zulaiha Zalani. Tak ada kah? Okay. Bila tekak. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Hampa tunggu tau. Kod nama hampa naik macam mana.
Junaidah Arazami. Junaidah Arazami. Macam tak ada je tadi, tak ada pun dalam ni. Junaidah Arazami. Tak ada bos. Yalah. Junaidah Arazami. Junaidah Arazami. Tak ada pun bila rasa sebab tak ada dari tadi pun. Junaidah Arazami. Junaidah Arazami. JUNAIDAH ARAZAMI. Junaidah Arazami. Junaidah Arazami. Oh, macam-macam doktor pula. Junaidah Arazami, nak kita nak cek pungkok dia lah. Junaidah Arazami. Tak ada nak. Junaidah Arazami. Junaidah Arazami. Junaidah Arazami. Okey, tak ada. Bismillahirrahmanirrahim, kita tukar. Tak nak. Kak bila gue-gue lah. Kak bila tak muruh. Pak. Fatihah Muhammad. Oh, ada. Oh, ada-ada. Okey, Junaidah ada. Tu Junaidah ada. Dia habis tadi ada. Tu. Ada. Kak bila nampak. Ada lah. Junaidah Arazami ada lah. Oh, ada. Okey, Junaidah Arazami. Tu Junaidah Arazami dia masuk dah. Masuk dah. Dia masuk dari tadi kan? Tu Junaidah Arazami dah di bawah komen. Betul tak Junaidah Arazami? Awak bila nampak? Pasal kau bila nampak dia? Bila nampak tu Junaidah Arazami. Ha, nampak tu. Ha, DP dia colour pink. Junaidah Arazami. Ada-ada. Ada-ada-ada. Ada lah. Tak ada on tag kan? Ha, dia masuk dah kan? Betul tak? Junaidah ada kan? Junaidah Arazami. Tu bila nampak dah? Tak ada. Awak aku nampak. Tak apalah bila tunggu set. Ada kan? Nurse Bella kan? Aku macam nurse dah. Tak apa. Yang tag pun tak apa. Baik pergi bila letak. Kalau tag tu kita tak kira tak betul. Dia lah tak apa. Tak apa. Junaidah Arazami menang lah tu. Ada. Ada kat bila nampak dia. Saya kata, dia kata saya masuk tu dia kata. Okay, menang lah. Menang lah. Junaidah lah. Junaidah Arazami lah. Okay, tak apa. Kira dapat kat Junaidah lah nah. Kak Bella bagi kat dia lah nah. Dia masuk dah. Tak apa nah. Nah, kira dia lah nah. Kak Bella minta maaf lah. Hak mana tak dapat. Wan Atikah nampak. Okay. Kak Bella pun nampak dia. Junaidah tu Kak Bella nampak dia. Tu Kak Bella nampak tadi dari tadi lagi. Junaidah Arazami. Saya nampak dia komen kan Wan Atikah. Dia nampak. Sat, Kak Bella kalau nak screenshot kat hampa pun tak ada ni nak screenshot. Sat, Kak Bella tak kat gamak. Ada. Junaidah ada. Kak Bella nampak. Hampa tak nampak. Sat, Kak Bella tak kat gamak dia. Kak Bella tak kat gamak. Allah tak fokus pada. Tak boleh. Tak fokus. Tak boleh. Tak nampak. Tapi dia memang nampak lah Junaidah Arazami tu. Okay. Dapat kat dia lah. Tekan link kat bawah. Jangan bergaduh dengan follower saya. Tak apa. Fikriah lu. Tak apa. Hampa-hampa tak apa. Nak buat macam mana. Mereka nak tag. Tapi tak apa. Mereka tag pun kan menang pun kan. Kak Bella nampak. Tak apa. Okay. Tekan link kat bawah. Siapa yang menang. Okay. Siapa yang menang tu. Junaidah tu. Tekan link kat bawah. Lepas tu boleh PM page Bella. Tak apa. Benda ni Kak Bella buat main-main je. Kita sambil-sambil. Kalau tak menang kalau ke mana. Orang kata apa. Bukan. Bukan kita punya. Tak apa Tasha, Kak Bella nampak dia. So siapa yang menang tu Kak Bella ucap tahniah banyak-banyak. Okey, hak mana tak menang Kak Bella tak maaf saya sangat. Kalau boleh nak bagi semua orang tapi tak buat macam mana. Tak apa, kita main-main je benda ni. Okey, Kak Bella saja nak bagi hadiah. Kalau kata menang tu menang ni Kak Bella ni seorang-seorang tulis menatang ni seorang-seorang. Satu ni Bella tulis. Hang percaya tak semua ni nama orang ni. Kak Bella tak bohong ha ni nama siapa dia ada ni Intan Azira ada. Hani Nano Ariana. Siapa dia lagi ada dalam ni? Hang tu tulis bahasa Jawi. Pun Kak Bella tulis bahasa Jawi nama depa. Lepas tu siapa dia ni? Banyaklah Iwani, Katrina, Afandi banyak ni. Banyak. Nino Azizah semua nama lele Kak Bella tulis ni seorang satu. Meksha ada. Apa dia ni? Anwar Ramli, Kak Ros. Tahniah ya. Tak apa bukan rezeki kan. Nanti ada rezeki. Hampa cayalah cakap Bella. Ada rezeki. Kak Bella pun macam tu lah. Sampai orang kata apa? Kak Bella ni dulu masuklah orang rata-rata nak masuk dapat menahan Anu Ariana. Siapa lagi? Kak Rafiq Ishaq ada. Elfira Japirun. Siapa dia lagi ni? Medina Al-Zahra.
Zaikiah Idris. Ah. Okay, boleh tekan link kat bawah siapa yang menang tak set. Oh ni bahasa Jawi belambak duk dia tulis ni. Ha oh, banyak dalam ni nama hampa tapi tak ada rezeki lagi kat belah abang. Ha lagu tu lah nah. Tapi tak apa. Kedepan ni banyak lagi rezeki kita sebab Bella selalu bagi kan. Ha insya-Allah kalau tak ada hari ni ada hari lain rezeki kita nah. Kak Bella minta maaf sangat yang mana Kak Bella tak boleh nak bagi kat hampa. Kak Bella buat ni saya saja je Kak Bella tak boleh tak orang kata apa Kak Bella tak ada lah. Nak lagu mana lagu mana dok Kak Bella mana nak sedekah kat hampa. Sebab Kak Bella kalau kata nak bagi benda ni saya saja pun tak boleh juga. Baik kita buat macam ni. So benda ni jadi macam adil sebab Kak Bella cabut sendiri. Okey? Ah, nah tak apa Kak Kamila. InsyaAllah ada rezeki lain. Janji tengok cantik dah kita makeup malam ni. Ayo. Ha saja-sajalah sambil kita makeup sambil kita bagi kan. Ha macam tu. Macam tu kan? Okay, thank you hampa yang mana tengok Bella malam ni. I love you so much. Dia pun ngantuk. Alam main kontes sonok-sonok kan, apik kan. Yo Farid Izzati, terima kasih sayang. Ika Bakar, terima kasih sayang. Yo ada lagi, selalu ada. Hai Rosnani, terima kasih hampa. Okay, nah Bella Sakri masuklah kami. Boleh. Okay, terima kasih hampa. I love you so much. Okay, Nature, thank you. Sokong Kak Bella, thank you. Nazratul Naim. Okay, terima kasih hampa jumpa lagi nak. Esok Bella tak live, mungkin lusa kita live nak. Tutup turban Bella. Alah, senang je turban ni. Nak kena tunjuk ke? Macam mana ni? Okay, kita buang balik. Dia pun nak suruh tunjuk kan? Okay, macam tu. Dah jom TikTok, alamak terkenal. Okay, turban ni tadi tunjuk dah, tunjuk lain. Okay, kita buang dulu set. Dia pun nak suruh tunjuk. Kita menunjuk. Ayo. Tak payah pakai pun cantik dah. Sebab make up dah letup. Ayo. Hai Shadow Shazi, kami dapat ilmu. Terima kasih hampa support Bella ni. Bella pakai inner daripada Tudung. Tudung letup inner tudung. Tak pekak kepala kita. Sedap pakai. Okay. Okay so ni Bella pakai tudung kat RM10 tu. Belikan mu eh. Okay, tudung RM10 shawl bodoh tu. Okay, kita letak betul-betul atas kepala kita sama besar, sama panjang. Okay, sama panjang kiri kanan, kiri kanan depan belakang. Okay, letak betul-betul atas kepala, wangi tudung Bella. Bawa sabun, Bella suka sabun. Ayo. Okay, lepas tu kita tarik kat sini. Okay, belah sini, pi belah sini, belah sini, pi belah sini. Okay, Bella sakit buat tu. Yo, hai Junaidah Harazami. Okay, tahniah awak menang. Hai Nazratul Naim. Okay, so belah sini, pi belah sini, belah sini, pi belah sini. Lagu tu tarik bagi ketat lagu tu. Hak ni tarik belakang sikit. Okay, malam ni tak nyanyi pun. They say, oh my god, I see the way you shine. Take your hand, muddy, and place them both in mine. Alamak, belah ni kotak. Okay, so kalau kata ada kotak-kotak ni, kakak Bella make up tak set. Kita sembunyikan dia. Okay, macam tu. Okay, so kita angkat belah sini. Okay, yang kat, yang kot, yang kedut macam ni kita masuk dalam. Loop siang malam letup. Ayo. Okay, kau masuk dalam macam ni. Okay, yang ni. Tarik. Okay, yang ekor ni. Makin ganas loop boss kan. Okay, kita masuk dalam. Jolok. Okay, jolok. Jolok masuk dalam. Geram tak mata. Kan. Bella pakai sabun apa basuh baju? Bella dobi. Bella tak basuh baju. Bella basuh dobi. Okay, masuk macam tu. Okay, so siap sebelah. Macam tu. Ha, tapi kalau kat rumah mak mentua Bella, sabun daya kot. Wangi je, suka. Bella suka. Okay, macam tu. Ha, macam tu. Okay, siap sebelah. Okay, kalau nak tinggal macam ni pun boleh. Ataupun nak lilit belakang pun boleh. Kalau nak tak mau bagi nampak. Okay, lilit atas sanggul kita, pusing. Okay, pusing atas sanggul kita. Cantik tudung hijau. Kak Bella nak limit Siti Sarah macam mana nak order. Tekan nombor Kak Bella. Tekan nombor Kak Bella. Eh, WhatsApp Kak Bella lah. WhatsApp Kak Bella. Kak Bella bagi nombor Siti Sarah. Eh, nombor PA Siti Sarah. Cakap apa ni? Okay, lepas tu kita selit. Macam tu je. Senang. Tak payah pakai apa. Tak payah pakai. Alamak, yang ni terkeluar. Aku cukup meluat kalau duduk tak duduk terkeluar. Tak payah pakai apa. Tak payah pakai pin dah. Alamak, dia terkeluar kat mana ni, Isak? Tak payah pakai pin. Hai, Lan. Mana Lan? Ada aku dia? Oh, lama tak nampak Lan. Sibuk Lan. Okay. Nak limit Siti Sarah, tekan nombor kat bawah. Okay. Terima kasih. Ilmu makeup, terima kasih. Buat apa pun cantik. Ya Allah, mana ada. Okay, sak susah pula hari ni yang ni. Okay, tak apalah kita selit belakang pun boleh. Benda ni kita buat dia, kena buat kita. Oh, Allah nak jolok ni pun. Ha, siap. Okay, tarik-tarik sikit. Tak mau bagi nampak dia macam... Haa oh, tu nampak tak? Ui letup. Okay tarik-tarik. Tak mau bagi dia nampak macam ni sangat. Okay sini tarik. Nak bagi nampak bentuk muka sikit. Sini tarik cantiknya Kak Bella. Ya Allah.
Follow, thank you Sarah Jo. Sarah Jo pun nama ada tadi. Okay. Macam tu. Hai Nurul, Kak makeup dari makeup sampai tudung. Terima kasih. Ya Allah. Kak Bella pack ha. Okay, siap. Macam tu. Senang je nak buat tebal. Tak payah pakai, tak payah pakai resam ha tu. Okey, hak yang mana-mana ni kita masuk. Macam tu je. Kan kita buat sendiri je. Lepas tu letak subang kat sini. Tapi tak syariah sangat lah nah. Sorry nah. Kan kita tak amat macam ni. Ni macam ni lah. Gitu. Ayo. Okay. Kasih guys. Tak apa nanti. Kan. Kita tengok gambar Bella. Bella takat gambar hantar. Ayo. Kan dia macam. Macam tu. Macam tu. Ketiak busuk. Bella kalau tudung pink limit apa matching? Pakai nude lah. Okay je. Tak pakai apa pun. Okay. Elok je. Okay. Nampak lusa nak Bella. Ya. Nampak nanti. Okay, macam mau belas. Ayuh, mau belas. Terus aku tarik kat sini, kata kat Mak. Ni macam kat sini. Anda nampak saya ada masa untuk sakit kepala? Macam tu. Haa, tu. Haa, tu wajib. Nanti buat TikTok ya. Okay, bye guys. I love you so much. Tahniah semua yang menang. Malam ni Bella transfer duit. Malam ni Bella bagi tahu. Bella ambil hampa punya alamat dan sebagainya. Esok kita post barang. Okay, thank you guys. I love you so much. Thank you semua yang selalu tengok Bella. Bella sayang hampa sangat-sangat. Terima kasih. Bye. Esok ada live tak? Besok tak live lusa. Esok tak rehat set. Lama dah duduk live hari-hari. Letih. Lawa dah mata Bella. Ayuh hidup kita. Bye guys.